aduh mo aduh saya sakit sangat semalam tak leh tidur berdenyut nyak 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 berdarah siku sikap aku jatuh rata aku gada nak cari sogo. Market tu sudah ada, okey? Weh, dah budak ni! Mari aku kelek lah! Apa nama ni? Siapa elak mu ni? Siapa elak mu? Okay, yeah! Omek kelate, orang rajin kuat usaha. Mai cari sorok. Hei, hei! Terkejutlah aku! Miau! Muncul tak temu linga ni. Muncul buat gopel! Oh, kau buat linga lah. Hei! Aku mai cari sorok lah. Sumpah pilih lah aku. Butir dua. Aku semak nayuk tesban tino. Butir dua. Nama Mak Lesong Cikmu. Tu. Pilih kurang butir dua. Butir dua sungguh kedak. Dua sungguh lah. Mana nak tengok? Sa. Dua. Ha, sungguh kedak. Butir dua sungguh. Ha. Patak apa, jangan lupa dah butir dua. Masak dah. Ha? Jangan lupa. Butir dua. Duduklah. Aku kerja malah. Hari-hari kau duk korek tak lingo siung. Hari ni ada rezeki, duk dia-dia boleh duit. Duk cari sorok, nak ayuk teh sebel tu lah. Baru tunjuk perasaan duduk atas muka.
ada. Alolah, hok kejuk aku. Emak ku hatu. Kena kamu. Oh, tak ada kamu langsung lah. Dek mantap lagu. Oh, kejuk gaik ku. Oh, dah pinong namu lah. Makan lagu buku. Dek pinong lagu. Aku dah takut dong. Oh, dah. Ah, waktu baik. Alolah, apa yang baik? Pintu dia tak ada yang tak nen dan tak dicabut lah. Lupa aku. Oh, loh. Hey, wegeno ni. Hey, aku nak masuk pilih aku lah. Aku semak naik ke tempat tino, butet dua. Oh, loh. Ha, duit pilih deh. Butai dua. Juli sebelah kan no, ni? Mana duit? Ni kau ni ni. Ha, jangan lupa dah. Butai dua. Ha, aku semak nak ayuk tes batino. Namanya Mak Lesung Cik Muk. Dengar kedok tu? Dengar. Ha, tak apa dah. Mana Muk? Muda ke mana? Aku duduk belakang Muk ni. Ha. Oh, oh, Juli ular. Ha, tak apa. Aku pergi dulu lah dah. Eh, Juli juga. Boleh duit pula dah. Saat ni boleh dah. Ni aku boleh pula. Setelah lagi, aku nak makan aku mana pula, he? Duit aku tu boleh duit. Tak kena kerja nak aku. Hari ni ni boleh boleh duit ni ni. Boleh duit sebulan dah. Butir dua. Aku nak tipu butir dua pula. Makan aku mana, he? Setelah lagi. Butir dua. Butir dua, butir dua, butir dua. Butir dua mari dah. Lagi boleh pula ni. Aku nak dia tua berserta. Tok Cik! Duk tau ke kau? Oh, lagi ada kuih lembut tak kecuk ni. Oh, dia nak tak di belakang weh. Boleh kita lah. Kita semak nalut dia sebel. Butir dua. Butir dua. Butir dua, butir dua. Boleh kita lah butir dua. Butir dua. Butir dua. Sianya aku tak kita stall ke. Hei Tok Cik. Boleh kita dah butir wow. Ha, duit ni. Dia biar lah aku tahu. Ha, butir wow. Wow. Sianya kotak cik. Duk sore sadar. Kau aku cari habis. Ambil lagi lah 2,000 ni ha. Oh, dah tak ni kelek koyok dengan atik ni. Ha, dua ha. Pasti dua dah. Jangan lupa tu. Ha, tak apa. Aduh. Dia nak aku toci. Nateh tu kena tipu di aku dah. Aku sore ni jadi 3 ugre aku ni. Boleh 3 butir lah ni boleh duit. No, 40, 30, 60, 60 ribu tu je. Ha. Gimana dah? Ada dah. Aku nak ketipu yang gimana pula ni? Aku ni boleh duk 7 tahun dah ni duit butir. Tak kena kerja kek tak ada dah. Dok sange. Jadi apa lah? Kalau jadi. Okey dah. Satu, dua, tiga. Toci. Dua, tiga. Ha, boleh kita butir dua dah. Ha, butir dua. Ha. Hahaha.
Satu, dua, tiga. Hai, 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 hai,